Seterusnya majlis dengan penuh bahagia dan menjemput yang amat berbahagia Tun Jeanne Abdullah, Pengerusi Landskap Malaysia untuk menyampaikan ceramah kesedaran tentang alam sekitar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam alam. Saya baru dengar perkataan ini, salam alam, tapi saya rasa saya nak gunakan selalu. Bila bulan Mac kita masuk belum hutan belum February. Kali pertama Landskap Malaysia masuk ke hutan expedition. Dekat sana kita dapat banyak pendapatan. Sunyi, cantik. Kita nampak di mana kita dibagi tahu sungai dalam Temenggung. Penuh dengan kelah masa zaman dulu. Sekarang satu pun tak ada. Tetapi nasib baik, alhamdulillah, the professor-professor ni semua cuba membaiki, buat research, cara-cara yang apa yang macam mana kita boleh jaga, bawa balik kelah tu. So dia bawa ke atas sungai. Dia bubur apa chip dalam ikan tu supaya dia boleh tahu gerakan ikan tu. Dekat situ kita duduk bincang apa yang kita boleh buat. Sebab yang pergi semua sayang hutan, sayang sungai. Kita bincang dengan Banding Foundation. Kita buat satu seed center di mana kita boleh kutip benih-benih daripada pokok-pokok dan ditanam balik supaya kita boleh jaga anak pokok tu dan kita boleh balik dan tanam dalam hutan tu. Anyway, we decided that the seed center is important. So kita boleh go back and reforest the whole forest. It'll take time. Mungkin 10 years, mungkin 20 years, but we have to do it. And that is why Landskap Malaysia, kita punya logo, if you tengok on your cap and on your baju, is a seed. It's a seed. It's the seed that grows bigger. And a seed that will become a tree. Semua dah tengok pokok rambutan? Ada pokok rambutan di rumah? Satu pokok tu agak berapa buah dia boleh buah? Banyak. 10, banyak 10,000, berapa banyak? Banyak kan? Bila dia berbuah banyak. Pokok tu boleh hidup berapa lama? Lama juga kan, 50 tahun. So agak satu pokok tu berapa buah lah dia boleh keluarkan selama dia hidup? Berjuta. Berjuta-juta buah mungkin. Tapi dia datang daripada hanya satu biji. Satu biji aja. So lain kali kalau you makan rambutan, jangan buang biji tu. Buang balik, tanam balik. Sebab buah tu tupai boleh makan, monyet boleh makan. So monyet tak ganggu kita. That's why monyet di Kuala Lumpur semua pergi ke banglo-banglo besar. Dia makan buah yang dihidang sana. Dia bukan sebab dia tak ada buah, tak ada pokok. So that's why we all of us, kita manusia pun started from a seed. We all started from somewhere, from a seed. Same as the trees and same as our country. Dulu negara kita ni mana ada bangunan? Mana ada bangunan batu? Kita ni hutan. Now we want back the forest. Sebab dah panas dah. Rasa panas tak? Panas. Because not enough of trees. Tapi alhamdulillah, macam tadi Karamsan kata, it's not late. It's not late. We all have to come back. All of you. Dalam masa senang, school holidays, I am sure Jebaka won't mind. Jenizam won't mind kalau you all datang balik kat sini jadi sukarelawan. Would you like that? Ada banyak. Actually, sekarang I'm sure kalau saya tanya semua orang kat sini apa you all nak jadi, mesti ada accountant, mesti ada doktor yang nak jadi doktor, mesti yang ada nak jadi engineer.
atau arkitek, tapi ada tak siapa-siapa nak ingin jadi doktor pokok? Ada tak fikir pasal doktor pokok? Tak ada. Ada tak fikir nak jadi researcher untuk ubat? Tak ada. Tapi kita mahu kan makan pil. Sebenarnya tahu tak mana pil tu datang daripada? Tumbuhan. Di negara kita, 1 square kilometer penuh dengan biodiversity, lebih banyak daripada satu Amerika Syarikat. Kita lagi banyak. Tapi kita tak minat. Tapi kalau ada nenek atau nenek-nenek lagi, tanya dia, masa dulu bila dia sakit, dia makan ubat apa? Semua daripada hutan. Ya, kayu-kayu, akar-akar. Kan? Adik tahu lalang tak? Tahu tak? Lalang ialah satu ubat. Tapi kita bobo racun. 1 bulan lagi dia hidup. Lagi sehat. Kita bakar. Dia hidup balik. Pasal apa? Dia punya rhizome, akar dia. Itu ubat. Kalau pergi kedai sinsin. Tahu kedai sinsin? Ya. Kalau you cakaplah sakit perut ke, sakit mata ke, kepala ke, dia akan ambil ubat-ubat dia. Dalam situ mesti ada lalang. Saya harap adik-adik atau cikgu-cikgu, please, you know, cuba fikir kerja yang lain. Masuklah hutan. Banyak. Boleh jadi doktor, harimau, doktor, gajah, kan? Doktor pokok. Untuk cari ubat, farmasis. Semua ada dalam hutan. And masa, I think semalam, kita pergi ke Kuala Marum. Dekat situ kita nampak kelah, ikan kelah hidup dengan tempat yang semula jadi dia. Karam Seng cakap dengan saya nak menangis bila saya tengok ni. Sebab kelah dekat, kalau pergi ke Washington, pergi ke bandar, mahal kalau nak beli kelah, nak makan. Tapi dekat sana so cantik. Air itu pun so jernih. We cannot find this anymore. So when we came here, when we know we are coming to Endau Rompin, we are so excited. All of, not me, just me. Even Pak Lah pun sama dengan saya. So excited to go, to come here. That every moment we spend here, we say so beautiful. Kita rasa so lega. I tak tahu kalau you rasa tak, di sini udara dia lain. Because there's so many trees. There's no carbon, not so much carbon dioxide here. Lebih oksigen. And then you feel your skin also feels lighter. Betul. And you feel healthy, you don't feel sick. So the animals are very healthy. They eat what is in the forest, they have so much of oxygen. So right now, inilah kita kena sayang. Sayang hutan kita, sungai kita. But today, we must think differently. Yang you all duduk dalam dormitory, selesa tak? Selesa sebab angin. So light. So, we should think. If you want to become a architect, think about houses yang di mana, di macam idea daripada mana dia dapat dulu. In the hutan. Macam mana orang asli punya rumah dulu. But make it modern. You will realize that it is a better way of living. It's a better way. You don't need so much, electricity. You need fresh air. You have food all around you. You have full of oxygen. So all of you, kalau boleh, first of all, when you go back home, you pandang, look in the mirror. You heard of Michael, you know Michael Jackson, right? You know Michael Jackson's song, Man in the Mirror? Go back and look in the mirror. Betul. Go back and look in the mirror. And also what Karam Singh said just now. Kita ni memang semua sayang alam lah, you know. So we talk about this. Apa yang kita buat salah? Pandanglah dalam cermin tu. Tanya. What can you do? What can you do? Not kita selalu tanya. Kita tunggu apa orang nak bagi kita. Tapi ask yourself, what can you do? What can you do to help
help our country look better, to help the people live healthier. Tanya diri sendiri. Nyanyilah lagu Michael Jackson. So, if all of you can go home and look at your garden and look at your surrounding and look at your school and make it better, make it a better place for you to live in. Also another song by Michael Jackson. So I think sometimes it's not all about school. It's not all about, sorry teachers, it's not all about the textbook atau blackboard. It's about inside here. You know, because ada ramai orang in this world who don't have education that the way you have, who don't have schools the way you have. Tetapi dia tahu yang mana salah dan yang mana betul. Try and study nature in every form. That's all we need. We need to be happy. We need to be tenang. We don't want to fight. And when you love nature, you won't fight. You'll only fight the enemies. But the most important thing before I hand the mic over, I like you to read what you see on my back. And I want you to faham what you see on my back. Apa dia kata? Ya, memang hutan itu untuk kita semua. Ya, not only the animals, untuk kita semua. Right? Terima kasih. Assalamualaikum.